Bazayu! Bazayu! Bumandata! Guaita, Walshnar. Walshnar? Dinsai, Hassan! Bazayu Yikala! Hart! Nasa! Tigri! Luguamba! Mu salwa padawaida! Uhaita! Tinsai! Nay! Nay! Jasar! Ujasar da! Hassan! Ashai! Baja. Uguifas wasnas pathi. Upafi takar. Upafi. Uti shayus laudra kwasa darga. Nam Guard Warriors. Daish. Thank you.
Varana bandita. Supnia. Na supnia. Ta baran shayu warpati kala. Quarpati. Shras. Uai quarpati. Ubargo shayu tu sidaha. Usai ti yudi yauga daha.